Oke ya, kita boleh teruskan. Hadis yang ke-118, muka surat 395. Oke, silakan. Siapa nak baca? Oke, Asani. Ya. Oke, teruskan. Teruskan. Ya, oke. Baik ya, dalam hal ini menerangkan tentang ya begitu luasnya pahala ya seorang mukmin. Kalau kita baca surah At-Tin ya, diterangkan ujung ayat tu ya dengan perkataan illal ladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Ya. Melainkan orang-orang yang beriman dan beramal soleh, maka bagi mereka ya ganjaran yang tidak putus-putus. Artinya mereka yang beriman, syaratnya iman. Yang keduanya ialah amal soleh. Jadi amal soleh itu meliputi ya, berupa yang dikatakan dalam hadis ini, semua ini adalah amal soleh. Jadi sebab itu dikatakan, kenapa dikatakan ganjaran tidak putus-putus? Orang mukmin ni lidahnya sentiasa basah menyebut zikir. Basah menyebut zikir. Mudah nak menyebut. Ya. Nak makan mudah menyebut bismillah. Ya. Dah makan mudah menyebut alhamdulillah. Bersin mudah menyebut alhamdulillah. Ya, bila berjanji mudah menyebut insya-Allah. Ya. Jadi perbuatan-perbuatan ataupun dia punya kalimah-kalimah ini sentiasa ya terukir di lidah masing-masing, menyebabkan ya ganjaran tidak putus-putus. Ya. Itu dikatakan di sini. Ia diterangkan katanya bagi setiap persendian kula sulama min ahadikum sedekah. Segala sendi itu ada sedekahnya yang digerakkan untuk sesuatu. Ada di punya sedekah dia. Sehingga dikatakan kullu tasbihatin sedekah. Ya, tiap-tiap tasbih. Tasbih ni kita mengucapkan subhanallah. Ya, baik subhanallah tu dalam lepas solat atau subhanallah ketika melihat sesuatu yang menakjubkan, subhanallah. Tengok pohon-pohon berbunga, subhanallah. Ya, tengok buah menjadi, subhanallah. Itu semuanya adalah tasbihatin, berupa sedekah yang tidak disangka-sangka terus dapat sedekah. Begitu juga wa kullu tahmidatin.
sedekah. Tiap-tiap tahmid. Tahmid itu ucapan alhamdulillah. Selalu mudah menyebut rangkapan ataupun ucapan alhamdulillah. Ya. Jadi setiap ucapan alhamdulillah itu adalah sedekah. Ya, apa kabar alhamdulillah? Itu dah sedekah yang diucapkan. Ya. Kemudian bukan itu saja. Kullu tahlilatin sedekah. Dan tiap-tiap tahlil ni mana kita mengucapkan la ilaha illallah. Ya, itu adalah sedekah. Wa kullu takbiratin, dan tiap-tiap takbir yang kita ucapkan Allahu Akbar, ya. Allahu Akbar, spontan menyebut Allahu Akbar, ya. Jadi itu dikatakan sebagai sedekah, ya. Itu dikatakan dalam hadis Nabi, ya. Satu hari seseorang itu boleh mendapat atau mengumpulkan 1.500 kebaikan atau sedekah. Ya, bagaimana caranya? Yaitu lepas solat kita baca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Jumlahnya 99. Ya. Kemudian Nabi suruh genapkan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jadilah 100. Kan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah itu tahlil namanya, ya. Jadi jumlahnya 100, ya. Lepas solat kita sudah mengucapkan 100, ya, di lisan. Tapi 1.000 di timbangan. 1.000 di timbangan. 100 di lisan, 1.000 di timbangan. Kali 5 waktu, kita dah mengucapkan 500 di lisan. Dan dah ada 5.000 timbangan. Satu hari kita dah ada 5.000 kebaikan, ataupun sedekah di timbangan. Bayangkan, satu hari kita dah dapat kumpulkan 5.000 kebaikan atau sedekah di timbangan. Sebab 100 berganda jadi 1.000. Jadi kalau 5 kali 5 waktu dah dapat 1.500. Itu dikatakan di sini besarnya atau pahala yang mengalir buat orang mukmin. Itu belum yang lain-lain. Menyuruh bil ma'ruf pun sedekah, ya. Kita menyuruh orang tu dia tak solatlah, kita orang Islam kita kena solat, ya. Sebab solat itu tujuan agama. Kalau kita tak mendirikan solat, kita dah meruntuhkan agama. Orang yang tak Islam pun dia sungguh-sungguh solat, sungguh-sungguh sembahyang. Kita nak sebut solat, sungguh-sungguh sembahyang. Yang kita orang Islam ni dah tentu agama kita betul, kita tak nak solat macam mana, ya. Jadi nasihat kepada yang ma'ruf itu pun sedekah, ya. Begitu juga melarang dari kemungkaran pun mendapat sedekah juga, ya. Jangan buat macam tu rumah orang kau jangan baling-baling, ya, nanti pecah cermin orang tu, dah jadi marah orang tu nanti, kan. Jadi pendek kata, melarang hal-hal mungkar macam tu pun sedekah. Begitulah, ya, kalau orang itu mengenapkan lagi dengan solat duha contohnya, ya, maka sudah tentulah sedekah itu sentiasa mengalir, ya.
Ini kelebihan ya, maknanya Tuhan nak menunjukkan kelebihan orang mukmin. Dikatakan tafsiran dalam palahum ajrun ghairu mamnun dalam surat Tin tu ya. Palahum ajrun ghairu mamnun. Maka bagi mereka ganjaran yang tidak putus-putus ya. Baik, kita sambung lagi perkataannya. Tengok lafaz as-sulama mana persendian. Pengesahan hadis ya. Hadis ini hadis Muslim. Kata asing saya bacakan dulu. Ala kulli salama. Bagi tiap-tiap persendian. Secara etimologik lafaz ya, ala bermakna keharusan. Namun di sini lafaz itu berfungsi sebagai penekanan terhadap sunnah yang dimaksudkan. Adapun lafaz sulama bermakna setiap ruas tubuh, maksudnya tulang. Kita punya tulang ni ada sendi-sendi yang sentiasa bengkok. Ya, baik tangan, kaki, semuanya itu adalah persendian. Jadi semuanya persendian itu ya ada sedekah dia. Sebab itu bila kita ya, melakukan solat, tengok segala sendi kita semua bergerak. Satu solat, satu rakaat itu, ya kita tengok semua sendi kita, baik tangan, baik kaki, baik jari, ya semua bergerak. Itu kelebihan dia. Itu dikatakan sebagai sulama. Ya, ruas tubuh kita semua bergerak. Ya. Bukankah itu semuanya ya kebajikan buat diri seseorang. Tasbihatun, perkataan tasbih, yakni ucapan subhanallah, maha suci Allah. Tahmid, tahmidatun, tahmid, ucapan alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Tahlilatun, tahlil, maksudnya ucapan okey. La ilaha illallah. Tidak ada yang berhak diibadahi selain Allah. Takbiratun, maknanya takbir. Yani ucapan Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Yujzi'u, boleh diganti artinya sebanding dalam hal pahalanya. Ad-duha, maknanya waktu duha itu waktu ketika matahari naik, mulai tinggi, sekitar ukuran 1 tombak hingga ya sebelum waktu zuhur. Sebelum waktu zuhur tu janganlah sampai tengah-tengah betul ya. Tengah-tengah tu waktu haram. Maknanya kalau sekarang ni kita katakan pukul 11.30, bolehlah. Janganlah sampai pukul 12 ya. Kalau pukul 12 nanti dah dapat dah. Alhamdulillah. Sabar ya, insya-Allah dapat. Tengok tu ya. Okey, sekarang kita sambung lagi kandungan hadis. Hadis nanti sambung anjuran. Ya. Ya. Baik ya, saya masuk mula. Jadi, ya, perkataan ataupun kalimah-kalimah tersebut adalah kalimah-kalimah yang sepatutnya orang Islam ya jangan ada seorang pun yang tak tahu nak menyebut. Sampai nak menyebut la ilaha illallah pun tak tahu nak menyebut, ya subhanallah pun tak tahu, ya itu dah melampau lah.
Ya. Itu terkadang ya, bila orang-orang yang mendatang ni, dia kata dia Muslim. Bila kita suruh sebut la ilaha illallah, dia tak boleh sebut. Ya, dia kata dia Muslim. Ya, bila kita suruh sebut la ilaha illallah, tak boleh sebut. Ya, sebut subhanallah pun tak boleh sebut. Sebab bukan kalimah yang dia sebutkan. Sebenarnya rupanya dia bukan Islam, tapi dia mengaku Islam. Bila ditanya agama apa, Islam. Ya. Kalau Islam, sudah tentulah boleh menyebut la ilaha illallah. La ilaha illallah pun tak boleh sebut. Ya. Itu nak menunjukkan dia berpura-pura, bukan dia ya beragama Islam, hanya berpura-pura dia datang sini, dia mengaku ya dia agama Islam. Sebab itu kita ya jangan ada di antara kita ni, maknanya kalimah-kalimah mudah seperti ini pun ya tak boleh kita nak menyebutnya. Ya. Jadi kalimah ini sebenarnya dia adalah kalimah-kalimah yang boleh memperbanyakkan sedekah. Macam tadilah, kalau kita lazimi lepas solat kita baca, satu hari dah 1,500. Ya, kita simpan 1,500 satu hari. Ya. Kalau kita nak buat benar-benar sedekah 1,500 satu hari, belum tentu. Ya, tetapi ya, dengan cara itu kita dah dapat memperbanyakkannya. Ya. Lagi ya, dia juga adalah salah satu tanda kita ya sentiasa mengingati Allah. Dengan jalan itu juga kita sentiasa mengingati Allah. Sebutan-sebutan itu sama ada spontan ya, ataupun ya tidak disengajakan sekalipun. Kerana apa? Ya, kerana dia sudah melazimi daripada awal. Ya, dalam keadaan spontan atau tidak disengajakan, kalimat itu mudah ya disebut. Ya. Macam orang kita bila tersandung, dia akan menyebut aduh. Ya, perkataan aduh. Ya. Jadi perkataan aduh ni dah terbiasa. Ya. Sehingga bila kena saja, apa mesti sebut aduh. Ya. Kecuali orang sudah menukarkan kalimat itu dengan kalimat Allah. Contohnya bila tersandung Allah. Ya, itu lagi mahal. Kalau dah sampai peringkat macam tu. Ya, tersandung saya sebut kalimat Allah. Itu lagi mahal. Tapi kalau masih menyebut aduh tu, maknanya itu adat kebiasaan orang Melayu kita. Ya. Itu ya pernah diuji ya. Orang kita ni yang ada di luar negara. Ya, di luar negara. Jadi ya mereka tak tahu sama ada tu orang Melayu ataupun orang tempatan situ. Jadi nampak gaya macam orang Melayu, tapi muka macam orang tempatan. Ya. Kemudian ya, dia sengajalah terpijak, tapi sebenarnya dia buat tak sengaja. Macam tu. Ya, konon tak sengaja, tapi sebenarnya sengaja terpijak. Macam tu. Jadi dalam ya dia terpijak tu, maka orang tu menyebut aduh. Walaupun dia dah lama duduk di negeri ya Masaleh, bila terpijak tu sakit dia kata aduh. Ya. Barulah tahu yang dia ni rupanya Melayu. Ya, orang Melayu. Ya, bukan orang tempatan. Itu salah satu ucapan yang mana tak boleh nak tinggal. Ya, walaupun dia dah lama duduk kat sana, tapi perkataan aduh dia terbiasa daripada kecil. Dia sebut aduh. Ya. Maka ternyatalah yang dia ni bukan orang tempatan Masaleh. Dia adalah orang Malaysia atau orang Melayu. Ya. Macam itulah perkataan terbiasa. Macam kita mengucap subhanallah, alhamdulillah, Allah akbar, terbiasa kat kita, insya-Allah. Ya. Mana dalam segenap hal saja mudah kita menyebutkan itu.
Hanya satulah. Yang tadi perkataan aduh tu kalau boleh ditukar dengan kalimah yang lebih mulia, yaitu Allah. Ya. Allah. Kalau kita boleh sampai itu, ya. Mana ni kak, itu dah tinggilah ya nilai dia. Ya. Sebab jarang kita boleh menyebutkan kalimah Allah ni melainkan kalimah adat, iaitu aduh. Itu adat ni, ya. Adatnya macam itu. Dan ya, diterangkan juga bahawa ya, katanya solat duha ini orang kata solat rezeki. Sebenarnya itu salah tafsir. Ya. Solat duha tidak ada yang ditafsirkan dalam hadis-hadis sebagai solat rezeki. Ya, itu hanya kita mendengar daripada ya WhatsApp orang-orang menyampaikan, tapi tak ada dalilnya. Dan dalam hadis diterangkan bahawa ya, solat duha ini adalah solatul awwabin, iaitu solat orang-orang yang bertaubat. Jadi solat duha ini adalah di antara solat orang yang suka taubat dengan Allah atau kembali dengan Allah. Itu dinamanya solat duha, bukan solat rezeki yang ditafsirkan oleh kebanyakan orang. Ya, itu tak betul ya. Rezeki itu kita minta pada Allah Ta'ala setiap hari, tak perlu kepada solat duha. Tiap-tiap solat waktu kita boleh minta rezeki pada Allah Ta'ala. Bukan ya mesti ya menunaikan waktu duha. Ya, jadi kan jangan ditafsirkan waktu duha itu ya solat rezeki, salah. Ya. Solat duha itu adalah solatul awwabin, solat orang-orang yang kembali atau orang yang bertaubat. Ya. Baik, habis ya. Kita sekarang sambung hadis yang ke-119. Silakan. Orang lain siapa tu? Lantik cepat. Baik, ini ada di antara amal-amal yang kadang orang tak nampak. Ya, tapi ya, bahawa Rasul sendiri ya menerangkan dikemukan amal-amal umatku yang baik dan yang buruk sampai benda kecil dinampakkan kepada Nabi. Iaitu apa? Ya. Amal-amal yang baik iaitu al-azah yumatu anitorik, iaitu gangguan yang ya, menyebabkan orang jadi susah di jalan. Contohnya, ya duri. Ya, ada duri di jalan, ya yang kita fikir, habis nanti kalau lalu terpijak. Ya. Ataupun ya ada paku yang tenganga di jalan. Ya, khawatir nanti orang lalu bocor tayar kereta orang. Kita buangkan. Sampai hal-hal macam tu pun ia dianggap sebagai amal baik. Ya. Bagi kita ya terkadang tak ambil kisah. Ya. Walaupun hanya batu ya yang berada di jalan.
Ya. Batu itu kalau tersepak orang jatuh, ya. Atau terlanggar, terpelanting, ya, kena kepala orang. Jadi hal-hal macam tu pun dianggap sebagai amal baik kalau nak tahu. Ya. Apalagi dahan yang ya, jatuh di tengah jalan, dia bersihkan, dia ketepikan. Semua itu ya amal-amal yang orang nampak kebaikannya. Kecuali orang yang tak ya nampak, ya dia tak kisah. Tapi inilah yang dinampakkan kepada Rasul kalau nak tahu. Ya. Orang yang macam ni, perbuatan yang macam ni sebenarnya orang ni dia tidak fikirkan diri dia. Dia tak fikirkan diri lepas. Tapi dia fikirkan orang belakang. Ya, mungkin ada orang tak nampak. Nanti terpijak. Jadi dia fikirkan untuk orang lain, bukan fikirkan untuk diri dia sahaja. Begitu juga katanya, ya keburukan ya dinampakkan kepada Nabi walaupun kecil saja. Dulu masjid yang dikatakan masjid ni sekadar di pagar. Ya, letak pagar 4 segi. Itu masjid. Tapi dia punya tanahnya pasir. Tak ada mama macam kita sekarang ni atau simen macam kita sekarang, tak ada. Ya, mereka sujud di pasir itu. Jadi kalau biasa sifat ya orang-orang yang suka berkahak, ya orang kita juga ada begitu, tapi rasa taklah seteruk bangsa lain. Kadang kita kalau bercampur dengan bangsa lain tu mudah saja dia berkahak. Kadang kita pun geli tengok. Ya. Kita sendiri pun geli. Kadang cara berkahak dan dan membuangnya tu ya suka hati. Ya. Jadi rasa kita tak terbiasa dengan itu, kita rasa geli. Jadi sebab itulah Nabi kata, sampai kahak ya, dia berkahak di dalam masjid dan dia tidak tanam, itu satu sayi'ah, satu kejahatan ya perangai umat atau hamba umatkulah, umat Nabi ya. Di antara perangai umat Nabi yang buruk, yaitu dia berkahak di masjid tapi dia tidak tanam. Itu sebab itu masa tu dia pasir. Bila dia berkahak, dia kena tanamkan kat pasir itu, timbuskan kat pasir itu. Sebab khawatir nanti ada orang sujud kat situ. Ya. Tidak baik. Itu dikatakan dulu kalau istilah masjid tu zaman Nabi mula-mula macam itulah keadaannya. Ada tanda 4 segi. Ya, ada tiang 4 segi, kayu 4 segi sebagai tanda. Yang tengah-tengah tu masjid. Ya, masih tak ada bumbung pun. Ya, tak ada berbumbung pun. Itu mungkin itulah kelebihan di tanah Arab yang jarang hujan. Jadi tak perlu bumbung pun tak ada masalah, memang tak hujan. Macam tu. Ya. Jadi kita kena ingatlah ya hal-hal macam ni kalau kita fikirkan pahala ya. Kita ingatlah. Ya. Kalau kita meludah sekarang ni kat masjid. Ya, ludah dalam masjid ni simen. Jadi kita fikirkan nanti ada orang pula sujud. Ya. Kita ya lap dia atau kena ya, sapulah dengan benda yang basah dan lapkan dia. Itu kesalahan macam tu yang kecil pun kita kena kira ya. Jangan biarkan begitu saja. Salah kita. Dianggap sebagai dosa. Ya. Dan dianggap kita sebagai berdosa. Baik ya, tengok sekarang ni dia punya hadisnya hadis Muslim. Kata asing dia al-azza. Al-azza ni maknanya ialah gangguan, yakni segala sesuatu yang dapat membahayakan orang lain. Baik berupa batu, duri maupun benda yang berbahaya lain-lain. Yang kita fikirlah, yang kita fikir benda tu bahaya. Contoh ya, kadang tak terfikir dia orang. Kadang kat jalan ni ada lubang. Lubang ni ya, kalau kereta
ya masih boleh bertahan lagi lah. Tapi kalau motor boleh melambung motor, jatuh. Ya. Jadi kita, ataupun lubang itu berdekatan ya dengan kita atau di tempat kita, maka kita tak berdaya lah nak menimbus. Ya. Jadi kita letakkan satu tanda, benda yang boleh orang nampak. Jadi di situ pun dah satu kebaikan sebenarnya. Ya. Kita dah memberikan isyarat kepada orang lain supaya jangan langgar tempat itu, bahaya. Jadi itu pun dah satu kebaikan. Ya. Baik, dan lain-lain lah. Ya. Yang kita fikirkan benda itu kalau dibiarkan akan membahayakan, kita cuba elakkan atau alihkan. Dan kalau tak mampu, minta tolong dengan orang lain. Gotong royong lah. Yumatu ni menyingkirkan, iaitu dijauhkan atau dibuang dari tengah jalan. Kita singkirkan dia. Nuho'atu, nuho'ah, bunyi dahak. Dahak. Kita bukan dahak, kita kahak. Artinya lendir yang dikeluarkan dari kerongkongan. La tudfanu tidak ditanam atau dipendam. Maksudnya tidak dihilangkan dengan cara dipendam ke dalam tanah. Hal itu kerana lantai masjid pada zaman dahulu masih beralaskan tanah. Sedangkan sekarang dahak di dalam masjid dapat dihilangkan dengan disiram atau digosok, dan hal merupakan hal logik, mikrologik lah. Ya. Logik kita macam mana nak hapuskan dia. Ya. Kalau kita tengok Masjidil Haram, ni gambar lama, gambar lama. Kita tengok keliling tu masih pasir. Ya. Mungkin kalau kita tawaf pun rasa sedap kot. Ya. Sebab kita jalan tu jalan di pasir. Ya. Jadi pasir tu kan lembut. Jadi bila kita berjalan di pasir itu, tapak kita rasa sedap. Itu zaman dulu pasir. Tapi solatnya juga di pasir. Mereka kadang bawa alas lah, letakkan untuk sujud saja, untuk muka. Bawa alas untuk muka saja. Jadi masih pasir lagi. Itu kalau kita tengok Kaabah, gambar-gambar asal dulu masih pasir lagi. Ya. Kandungan hadis. Okey, sambung sampai baca tadi. Allah Subhanahu wa taala Jadi iman itu diibaratkan sebagai nur, cahaya. Jadi seorang yang beriman itu ada cahaya yang mendorong kepada sesuatu jalan yang benar. Kalau gelap, tidak ada cahaya, kita tidak boleh berjalan.
Jadi dengan ya adanya cahaya tadi, kita dapat lalu di jalan itu. Maka dalam laluan itu sudah tentu kita akan nampak ya benda-benda yang baik dan tidak baik. Contohnya benda yang tidak baik, benda-benda yang menghalangi ya orang lalu lalang. Maka kita hilangkan apa yang menyebabkan sukarnya orang nak lalu lalang. Ya, maka kita buang itu sebagai satu kebajikan atau kebaikan. Itu dikatakan sebagai perbuatan yang baik. Ya. Dan ada juga perkara-perkara yang menyebabkan ya, hal yang dipandang remeh. Contohnya ya membuang kotoran-kotoran yang ada di dalam masjid. Bukan hanya kahak, kemudian kemungkinan ada tai ayam di atas masjid, ya ayam masuk dalam masjid, ya kambing masuk dalam masjid, ya jadi kotoran-kotoran itu kita buang, itu adalah di antara ya amal-amal ya yang dinampakkan kepada kita ya untuk kita melakukan kebaikan. Jadi dalam satu hal diterangkan, kalau kita nampak ya kekotoran, ya, kita nampak kekotoran itu, kita adalah orang yang dipertanggungjawabkan membersihkan, atau ya kita menyuruh orang yang ditugaskan untuk membuang kotoran itu sebelum ya orang lain terpijak. Ya. Contoh terkadang ya, ini terkadang, tapi ada masjid tu, ya, kucing masuk dalam masjid, dah masuk pula dia memerun dalam masjid, ya. Jadi orang lain tak tahu. Maka orang yang tahu di situ dia bertanggungjawab. Ya, bertanggungjawab maknanya jangan dibiarkan. Dia kena memberitahu pihak masjid sebelum jemaah-jemaah lain ya terpijak. Ini semuanya dikatakan sebagai ya, kebaikan. Ya. Sebab itu kita ya jangan memandang hal ini remeh, ya. Walaupun kecil, tapi jangan kita pandang remeh. Kalau dulu dikatakan nama masjid, ya, kalau tandas jangan ceritalah, ya. Tak ada senonohnya tandas, ya. Tapi alhamdulillah ya sejak kebelakangan ini nampaknya ya usaha yang dapat disedari oleh ahli-ahli ilmu kita ya, menyampaikan sesuatu yang hak supaya ya dibersihkan tempat-tempat yang ya, suci, yang mana ya, tandas itu salah satu daripada tempat orang untuk ya beristinja, ya, atau ya qada hajat di situ. Oleh itu ya hendaklah tempat itu tempat yang patut dibersihkan. Maka ya, dengan ya keadaan bersungguh-sungguh ahli ilmu menyampaikan, dan nampaknya kita pergi ke kebanyakan masjid sekarang ni, ya alhamdulillah ya tanda-tanda bersih. Tapi tak tahulah, yang tahu saya hanya ya di Selangor ya. Di Selangor ni ya nampaknya ya alhamdulillah ya sana sini pergi pun ya tandas dia bersih. Tapi ya itu saya cerita dulu, jangan ceritalah ya tandas memang tak diambil peduli. Tempat solat bagus ya. Tapi terkadang malu kepada tetamu-tetamu yang datang. Sebab tandas tak ada tempat ya, siraman dia pun tak ada ya, pipe-nya pun dah patah, pintu tak berkunci
macam-macam hal. Ini dia punya tandas masjid. Ia tidak diambil peduli. Tengok, ya, kedudukan kewangan. Jangan cerita. Banyak simpanan. Ya. Simpanan masjid banyak. Apa gunanya tu? Ya, simpanan banyak masjid tu. Ya, tapi tandas tidak diurus. Ya. Paip tak ada, kepala paip tak ada, tak diganti. Tapi sentiasa minta lagi sumbangan hari-hari. Ini salah, jalan macam ni yang salah. Patut, ya, duit itu cepat digunakan supaya orang yang menderma itu cepat dapat pahala. Ini tidak. Bermegah-megah saya jadi bendahari, ya, saya dapat simpan duit sampai ratus ribu. Bermegah kalau bendahari dapat menyimpan duit banyak. Tapi keadaan untuk kepentingan makmum hancur, ya, tidak dipedulikan. Inilah salahnya. Orang, ya, yang dilantik ini bukan ahlinya. Bila bukan ahlinya, itulah jadinya. Ya. Akhirnya, ya, masjid itu jadi tempat apa tak tahu. Ya. Bukan tak ada kewangan, ada kewangan tapi tidak digunakan dengan, ya, sepatutnya, hanya bermegah-megah dengan simpanannya. Itu dikatakan sekarang ni, ya, memang dah berubah, memang cukup berubah. Ya. Sebab banyak kita dengar daripada penceramah-penceramah, selalu dia ceritakan, ya, ahli-ahli korporat pun bercerita. Ya. Kalau perlu saya nak gaji ni, ya, saya nak gaji orang jaga tandas je, tandas masjid. Macam tu. Ya. Saya nak bagi gaji orang jaga tandas je. Supaya tanda-tanda masjid ni semua bersih. Lain tak ada, itu ya. Dia nak jaga. Ya. Jadi kadang kita pergi, kalau kita bandingkan dengan orang musyrikin lagi bersih, ya, daripada orang mukmin pula dalam segi keduniaan, bukan akidah. Ya, sebab itu kita jangan salah faham. Yang kotor ni orang musyrikin ni akidah. Karena orang musyrikin ini dia lebih bersih, ya, daripada orang Islam. Kita kata, ya, at-tahur nisful iman. Kebersihan itu adalah setengah daripada iman atau sebahagian daripada iman. Tapi yang mentafsirkan, ya, ialah orang-orang yang bukan muslim. Ya, pastikan negara-negara, ya, yang bukan muslim. Contohnya Jepun, ya, bukan muslim. Ya. China bukan muslim. Ya. Korea pun bukan muslim. Tapi tengok macam mana negara mereka, macam mana bersihnya negara mereka, macam mana tandas-tandas awam mereka. Ya, semuanya bersih. Ya. Ini orang daripada, ya, Mekah nak pergi Madinah, cuba singgahkan RNR dia. Ya, bukan RNR, ya, RNR terpaksa. Ya. Cuba ke situ. Ya. Ada pembesar-pembesar mereka ambil tahu macam mana keadaan, ya, tandas awam kat situ. Ya. Tak lalu nak tengok tandas awam kat situ kalau nak tahu. Ya. Itulah hakikatnya. Ya, itu negara Islam, ya. Itu sebab itu, ya, negara Islam sendiri tak mengamalkan, ya, kedudukan hadis itu, tapi orang yang bukan Islam lebih mengamalkan, ya, sehingga mereka hanya tak beriman saja. Kalau ada beriman, maknanya, ya, iman mereka lebih sempurna, ya, daripada iman, ya, orang-orang Islam sendiri. Ya. Sebab mereka benar-benar mengamalkan. Ya. Jadi sebab itulah diterangkan di sini kenapa dikatakan masjid. Ya. Jadi masjid itu adalah tempat ibadat. Jadi kalau orang nak beribadat mesti nak suci, kan? Jadi kalau tempat yang dia buang kotoran tak suci,
ya, kemudian masuk ke dalam masjid dalam keadaan yang tak bersih, ya. Dia pijak-pijak pun dalam keadaan yang tak bersih. Jadi macam mana nak kekotoran tu tak naik ke atas? Naik ke atas juga. Sebab itu perlukan tandas tu bersih. Adanya sabun untuk basuh tangan supaya lebih bersih. Ya. Semua itu perlu disediakan. Pihak masjid perlu sediakan. Ini. Ya, sabun pun tak ada. Ya. Air pun kecil. Ya. Tempat nak siram tak ada, macam-macam. Ya, sedih kadang tengok. Kita sebagai musafir singgah kat situ, ya, kita rasa sedih sangat. Ya. Balik tengok kewangan, banyak kewangan, tapi kenapa tak diusahakan? Tahulah. Ya. Jadi sekarang ni alhamdulillah banyak perubahan. Syukur. Ya. Nampaknya kita berhenti sampai 119 dulu. Akan datang kita teruskan hadis 120 akan datang, ya. InsyaAllah. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari dapat manfaat bersama. Dan kita sudahi dengan doa. Surakallahul azim wa suraka rasuluhu.